Berita tergempar hari ini. UMNO tidak akan bersama Anwar, DAP. Berita harian, tanggal 17 Oktober tahun 2020. Kuala Lumpur, UMNO konsisten dengan keputusan terdahulu tidak membentuk sebarang kerjasama politik dengan Presiden PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim dan DAP. Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan berkata pendirian itu sudah diputuskan dalam mesyuarat Majelis Kerja Tertinggi sebelum ini. Katanya UMNO juga kekal dengan keputusan untuk mengukuhkan barisan nasional dan memantapkan muafakat nasional yang kini disertai PAS serta Parti Pribumi Bersatu Malaysia. Saya selaku Setiausaha Agung UMNO juga, serta Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi tetap berpegang teguh kepada pendirian keputusan mesyuarat MKT UMNO sebelum ini. Kukuhkan BN mantapkan MN. Tiada DAP, tiada hubungan dengan pimpinan yang bersepakat dengan DAP seperti Anwar, Tun Dr. Mahathir, Mohamad, katanya menerusi Twitter beliau sebentar tadi. Kenyataan Ahmad Maslan itu dipercayai berkait pelbagai dakwaan kononnya ada ahli parlimen UMNO sudah menyokong Anwar untuk membentuk kerajaan baharu selepas ini. Ketika ini umum melihat pendirian berdolak dali dalam kalangan pemimpin dan ahli parlimen UMNO dengan ada yang dilihat coba cenderung menyokong Anwar. Namun, hingga kini tiada mana-mana ahli parlimen UMNO yang secara terbuka menyatakan sokongan kepada Anwar sebagai calon Perdana Menteri. Sekian berita hari ini. Bertemu lagi di masa akan datang. Terima kasih. Kupi-kupi dulu bah.